saya nanti dari Yaya Yakult 24 lokal. Anda ada tak masalah parut jerawat yang susah sangat nak diatasi? Okey, Yati sendiri memang dulu ada parut jerawat. Okey, jerawat Yati ni cerita dia macam ni. Dulu Yati pernah cuba BB cushion, dia macam foundation jugalah, tapi dia jenis macam ada spun dan dia memang sentiasa basah lah. Okey, so Yati cuba BB cushion ni daripada satu drugstore. Bila Yati try, Yati guna dalam 2-3 kali je, dia muka Yati memang break out sangat teruk. Dia jadi macam jerawat batu tau, dekat hidung, dekat pipi sini memang naik banyak. And then proses nak hilang jerawat tu pun memang dah lama. Bila dah hilang jerawat, parut jerawat pula ada. Okay, Yati guna tu dalam 2017. Lama sangat, setahun lebih tak hilang. Tapi bila Yati jumpa Shankly tahun lepas, memang masalah jerawat, parut jerawat Yati memang hilang, hilang dengan sangat cepat dan selamat lah. Yati tahu selamat. Okay, Yati nak cerita produk Yati ambil untuk hilangkan masalah parut jerawat Yati, iaitu produk vitamin C. Okay, vitamin C ni ada dua cara untuk makan. Yang pertama, kita boleh telan macam biasa and then minum air. Tapi kalau macam anda ada jerawat teruk tak pun, parut yang memang sangat banyak, anda boleh juga cuba untuk bermasker. Sebab bila dekat muka dia macam lagi senang nak serap lah. Dalam badan kalau makan pun boleh, untuk masker pun boleh, bawa tetap malam. Okey, caranya adalah bila kita ambil pil vitamin C tu, kita boleh patahkan dia kepada dua bahagian dan masukkan dalam satu mangkuk. Anda letak air sedikit dalam satu atau dua sudu. Jangan banyak sebab nanti dia cair, tak boleh lekat kat muka. Kita nak kena, nak jadi dia likat. And then bila dah masuk air tu, pecahkan dulu. Masukkan kapsul tadi tu yang dah dipatahkan dalam mangkuk, pecahkan dulu. Masukkan air dua sudu. Tunggu dia kembang selama 3 hingga 5 minit. And then boleh dah sapu dekat muka. Sapu dekat muka tu boleh tunggu 20 minit, tak pun tunggu sampai dia kering. Lepas tu basuh muka macam biasa. Senang kan? Sangat cepat dan kesan pun cepat. Yati dah cuba, Yati dah dapat kesan dia sendiri dan sekarang Yati nak share kepada anda semua. Jadi anda patut cuba. Kalau yang ada masalah jerawat, masalah parut jerawat tu, memang Yati sangat tekankan penggunaan vitamin C. Okey, jadi kalau anda berminat untuk dapatkan produk ni dan nak dapat konsultasi daripada Yati cara nak buat masker, cara nak makan macam mana, boleh hubungi Yati di 013-520-7212. Okey, terima kasih.